Assalamualaikum, selamat pagi dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas dalam Berita Pagi Sarawak, edisi Jumaat 27 September 2024. Lebih banyak sekolah akan dilibatkan dalam Sarawak Delta Geopark, terutama selepas mendapat status Pertubuhan Pendidikan, Sains dan Kebudayaan, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO Global Geopark yang disasarkan tahun depan. Pegawai Geosain Unit Pengurusan Geopark Jabatan Hutan Sarawak Dr. Dana Badang berkata untuk permulaan dua buah sekolah telah dipilih sebagai sekolah angkat Sarawak Delta Geopark iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Paku di Bau dan Sekolah Kebangsaan Tabasaid di Padawan. Menurut beliau, untuk mencapai pengiktirafan status tersebut, pelajar SMK Paku dan SK Tabasaid akan dibimbing dan diberi latihan tentang pendidikan biologi, geologi dan budaya agar mampu menjadi penyampai maklumat semasa penilaian pihak UNESCO kelak. Tambahnya, untuk fasa seterusnya, pemilihan sekolah angkat akan melibatkan kawasan di Kuching, Bau, Sentubong dan Bakor. Dr. Dana ditemui RTM semasa program talimat sekolah angkat Sarawak Delta Geopark di SK Tabasaid, Padawan. Sarawak Delta Geopark merangkumi daerah Kuching, Bau, daerah kecil Padawan dan daerah kecil Siburan telah diiktiraf sebagai Geopark Kebangsaan pada Jun 2022. Ia memiliki keluasan lebih 3,000 km persegi dengan 28 geotapak, 12 biotapak dan 14 tapak budaya dengan kepelbagaian biodiversiti serta warisan budaya. Majlis Amanah Rakyat Mara terus komited melahirkan usahawan Bumiputera dalam bidang kesihatan melalui program pembangunan usahawan profesional Prospek. Ini termasuk memberi latihan dan sokongan kewangan kepada usahawan khususnya dalam bidang perubatan. Timbalan Ketua Pengarah Keusahawanan Mara Datuk Zulfikri Osman berkata sejak pelancaran Prospek Borneo pada 2023, ia telah menarik penyertaan 30 usahawan dari Sabah dan Sarawak. Diberi latihan dalam pelbagai bidang profesional, sebanyak 131 outlet perubatan Prospek berjaya dibuka di seluruh negara setakat Ogos tahun ini. Ia telah menyumbang pendapatan lebih RM175 juta selain mencipta hampir 400 peluang pekerjaan baharu. Jadi sebab kita nak pastikan bahawa program yang kita adakan ini tidak menemui kegagalan. Dan Alhamdulillah, 5 tahun kita telah lancarkan program ini, tidak ada satu pun yang gagal. Semua telah berjaya. Mara turut menyediakan kemudahan pembiayaan sehingga RM500,000 kepada usahawan terpilih dan menawarkan skim geran pembangunan seperti Digital Base, Base serta Adap. Beliau berkata demikian semasa majlis peresmian UNI Clinic di Bintulu. Sesi brainstorming scorecard penambahbaikan sistem pengukuran prestasi pentadbiran bagi Sarawak bertujuan untuk menetapkan pengukuran strategik yang selaras dengan sistem penyampaian perkhidmatan di peringkat pentadbiran bahagian di Sarawak. Sesi yang dihadiri pengarah Unit Transformasi dan Inovasi Sarawak, Supri Awang Said itu menekankan kepentingan kerjasama antara agensi berkepentingan. Dalam ucapannya, beliau menggariskan bahawa agensi perlu lebih bekerjasama dan berkomunikasi dengan lebih efektif melalui pemantauan projek dan pelaksanaan program komuniti. Sesi brainstorming scorecard bagi pentadbiran bahagian Sarawak ini melibatkan 26 pegawai dari pelbagai agensi termasuk kementerian dan unit-unit di Jabatan Premier Sarawak. Katanya, penglibatan agensi induk adalah elemen penting dalam rangka dasar dan menyediakan bimbingan diperlukan bagi memastikan pemantauan dan penilaian prestasi berkesan. Dalam pada itu, sesi tersebut turut menekankan bahawa pemantauan prestasi adalah kunci untuk memastikan setiap inisiatif yang dilaksanakan memberi impak positif kepada masyarakat. Projek naik taraf Jalan Balak ke penempatan semula Mentalun Fasa 6 dikapit akan bermula tidak lama lagi. Majlis menandatangani One Month Pledge atau janji kontrak bagi projek berkenaan telah diadakan semalam di Ibu Pejabat Jabatan Kejaraya JKR Sarawak di Kuching.
Majlis disaksikan pengarah JKR Sarawak, Insinyur Kasidi Morris. Selain itu, 7 lagi projek yang akan bermula dalam masa terdekat. Antaranya pembinaan Jalan Kampung Tapang Maung di Serian, pembinaan Jambatan Selampit di Bau dan pembinaan Jalan Baru ke Skim Penempatan Asap di Kapit. Turut akan dimulakan projek Banting Gunung Lesung Engkeranjik di Sri Aman, naik taraf landasan Stolport di Barrio dan cadangan pembangunan semula sekolah dive di SK Salah Kecil Smop di Muka. Insinyur Kasidi mengingatkan para kontraktor agar mematuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan dalam aku janji kontrak. Ini termasuk keperluan untuk kontraktor memulakan kerja dengan serta-merta selepas pemilikan tapak. Ia bagi memastikan projek siap dalam tempoh yang ditetapkan. Jurutera bahagian juga diarah untuk memantau prestasi projek secara rapi. Polis Sri Aman menahan 7 individu termasuk 3 wanita dipercayai menjalankan penjualan judi loteri awam tanpa lesen di Bandar Simanggang. Ketua Polis Daerah Sri Aman DSP Matthew Mangki berkata mereka ditahan dalam sebuah serentak di bawah Obdadu melibatkan 7 buah premis kedai Rabu lepas. Menerusi kenyataan medianya, DSP Matthew berkata suspek berumur antara 21 dan 33 tahun. Hasil pemeriksaan, polis menjumpai dan membuat rampasan terhadap barang dipercayai digunakan untuk menjalankan kegiatan penjualan judi loteri awam tanpa lesen. Semua suspek dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Sri Aman untuk tindakan lanjut dan kes disiasat di bawah Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Jawatan Kuasa Tugas Khas yang diterajui Sarawak Forestry Corporation SFC dan Polis Tatau dengan kerjasama Pejabat Daerah Tatau melaksanakan operasi menangkap buaya di Sungai Anap Batang Tatau di Bintulu bermula semalam. Notis pemberitahuan yang dimuat naik di laman Facebook SFC memaklumkan operasi tersebut dijalankan sehingga 7 Oktober depan. Sehubungan itu, semua pihak dikehendaki bekerjasama untuk mematuhi perkara yang telah ditetapkan sepanjang operasi. Ia melibatkan larangan membuat sebarang aktiviti di sepanjang 5 km ke hulu dan hilir sungai dari Pasar Lama Tatau semasa operasi dijalankan. Semua pihak juga dilarang mengambil gambar dan penyebaran maklumat palsu untuk mengelak sebarang spekulasi. Skuad olahraga Sarawak telah mempamerkan prestasi cemerlang pada Temasya Para Sukma 2024. Penolong Ketua Kontijen Sarawak bagi Sukan Olahraga, Billy Bujang, berpuas hati sasaran 30 pingat emas telah dicapai. Saya melihat atlet-atlet kita sangat bersemangat bila satu persatu rekod baru dicipta, rekod baru dipecahkan, even atlet tempat kedua pun memecahkan rekod. Jadi ini satu pencapaian yang sangat baik sebenarnya kerana mereka betul-betul bersemangat demi nama Sarawak. Petang semalam, pasukan Sarawak mengakhiri saingan hari keempat sukan olahraga dengan mengutip 30 pingat emas di belakang pasukan Sabah dengan 32 emas. Hari ini merupakan hari terakhir bagi olahraga dengan 8 pingat emas menjadi rebutan. Berita pagi Sarawak berakhir di sini. Dari sungai ke sagara Palestin pasti merdeka. Ikuti stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa.